家早上好。今天呢，我终于要去国家队陪练了。我今天等下七点半我要去报道。现在我先吃早餐先。OK， 我先吃一个薏米汤跟半生熟蛋，给一杯带爱先。我知道啊，这个 video 一上啊，一定有人跟我讲，哎，怎么你这样早喝带爱色？你有 feel 到？我想要刺激一下我，我想要冷一下。我先吃早餐先，然后吃早餐我这里过去，因为是七点半嘛，现在才七点半哦，所以我先吃一个早餐先，吃一个早餐，然后我就去报道。虽然呢，现在一些比较好的球员他们已经去外国比赛了，去丹麦跟法国，然后还有一些 player 还没有去的，我先去适应场地先，因为太久没回来哦。所以各位网友们，你们不要再炒作新闻了 ，OK？ 我真的是有来的，我真的有来。等下我吃完早餐过后，然后我带你们去场地看一看那些环境，好不好 ？OK， 我们等下见。OK， 我现在来到哦，有点迟到哦，所以现在我快点进去先 ，OK， 先进去先，然后我带你们进去看看。我相信很多吉隆坡虽然的朋友有来过，但是其他州的人还没有来过，我带你们去四周围看一下，然后我就要开始训练了 ，OK， 拜拜。
Kalau dia smash kamu drive,
pindah ke sana, kamu sudah pindah ke sana, kamu harus pergi ke sana terus itu. Paham? Jadi ada link dengan yang tadi training juga itu. Ya?
Kejutan Chandran Tony sudah Olympic champion dan berjumpa dia win. Main dari first round semua dia hantam generation, hantam itu siapa lagi? Dulu saya gini ya, banyak orang pandang rendah saya, sebab saya malas. Nah, saya macam bilang, saya tak potek lah, tapi tadi saya malas lah. Bila sparring tu saya malas lah. So banyak sini pun dia cakap saya macam tu tau. Dia cakap kalau you main macam tu, training macam tu kan, you lagi 10 tahun pun lah, you tak boleh jadi champion. So dia cakap saya macam tu lah, saya sedih tau. So saya training lah, training lagi kuat dan tunjukkan yang terbaik. Macam dulu saya nak pandang kuingkit, teman pandang saya. Hari-hari dia marah saya tau, dia cakap you, saya mau pandang you lah, you malas tau. You malas lah, macam mana dekat itu MSN kan? Ya, MSN. Dia cakap dia tak mau pandang saya, so sakit hati tau. So saya tunjuk yang terbaik bagi dia. You kena ada fikiran macam tu, you jangan fikir, wah sekarang coach nak bagi you chance pergi tournament. Sebab you tanya sendiri, you sudah buat yang terbaik tak? You buat yang terbaik, coach boleh nampak. Macam you potek, coach cakap, sudah tahu. Siapa yang rajin, coach sudah tahu. So coach kalau nak pilih orang pergi tournament, dia mesti pilih player yang rajin lah. Betul tak? So you kena fikir lah, you nak apa sekarang. You masuk sini, you nak apa. Sekarang punya price money pun tinggi. Betul tak? Kemudian dia bagi gaji, bagi training, bagi makan, bagi tinggal semua. You ingat jadi professional senang, nampak saja senang. 3个小时陪练终于完了。 然后非常累，但是我觉得很正能量啦，因为可以sharing我过去的 experience， 我做错什么，做好什么，然后 sharing 给一些 junior， 希望他们接下来会达到好成绩。然后如果有时间的话，我会再来。OK， 所以再跟你们讲多一次，我是有来啊。OK， 你们不要一直讲我没有来啊。OK。